Okey, tolong tu. Okey. Okey. Bawa grip. Okey. Dia dah ni bang. Kan? GT. Okay, main dulu ah. Okey. I love. Oh, GT leah sikit. Yeah. Mama siap. Dibawa dulu, dibawa sikit, dibawa sikit. Aku tak kompak. Dia dah mula dah, Aku tak kompak. Kita tengok video sikit. Macam dua orang dah dapat lah. Yeah. Jadi cakap kau kira bulan-bulan tadi. Iyalah. Betul kan? Tengah seorang lagi lah. Yang hati hitam tu. Hati hitam tu ada. Dengar dia buat. Ya, yeah, tu dia. Ah, kali ni KN on heavy game. Saja suka-suka. Tawa mari. Oh tidak. Oh tidak. Uji. Okey, Chun. Cepat cuba lagi. Ah, bergambar penting. Gambar dulu guys, cantik-cantik kan. Jadi cantik.